Wabi Engzia juga akan memantau kawasan industri, melihat apa sebarang kemungkinan supaya elakkan berlaku isu dan insiden banjir di kawasan-kawasan industri yang mungkin boleh menyebabkan kerugian yang lebih besar dan kesan ekonomi yang berpanjangan. Yang kedua, YB Tuan Engineer Izam bin Hashim akan melihat secara menyeluruh berkenaan dengan infrastruktur sesuai dengan portfolio beliau supaya isu-isu pemulihan, tebatan banjir dan infrastruktur yang saya sebutkan tadi ini dapat dilaksanakan dengan cepat dan pantas khususnya di bawah JKR dan Jabatan Pengairan dan Saliran. Tuan Borhan bin Aman Shah akan melihat kepada PPS. Jadi YB Borhan akan melihat semua PPS-PPS kita dan memastikan PPS berada dalam keadaan baik dan bersiap sedia untuk menerima jumlah mangsa-mangsa jika berlaku insiden banjir kalau kadar turun hujan yang tinggi. Di urusan PBT dan pembersihan-pembersihan longkang JPT ini akan dipantau secara terus oleh YB Eng Swee Lim. Dato' Rizam bin Ismail akan menyelaras bencana luar bandar. Dan ini adalah spesifik tugasan beliau dan akan melihat isu-isu di luar bandar. Tuan Muhammad Najwan akan menyelaras bantuan-bantuan untuk di kawasan bandar kerana beliau merupakan pengurusi bencana negeri. Puan Jamaliah akan melihat daripada aspek kesihatan terutamanya dalam memastikan sokongan kesihatan dapat disediakan di PPS dan bagaimana persiapan kita terhadap isu kesihatan dalam masalah banjir. Tuan Papa Raidu, kita namakan dia sebagai tugas-tugas khas. Tugas-tugas khas ini adalah berkaitan dengan tugas-tugas ataupun fungsi-fungsi spesifik yang datang ketika bencana terutamanya. Tuan Dr. Fahmi bin Ngah bertanggungjawab untuk melihat bagaimana sistem pengurusan komunikasi dan juga penyelarasan masjid dan surau dan kesiapsiagaan masjid dan surau. Dan Puan Anfal akan menyelaras dan juga menyelidik isu-isu kebajikan dan juga persediaan bantuan dan sokongan jika diperlukan pada masa-masa hadapan.